والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. Walladzina, dan orang-orang yang idza apabila dzukiru mereka diperingatkan bi ayati rabbihim dengan ayat-ayat Tuhan mereka, lam yakhirru mereka tidak tersungkur, tidak tunduk. Maknanya nanti saya jelaskan apa makna kharra. Mereka tidak tunduk alaiha atasnya ayat Tuhan mereka itu, summan dalam keadaan tuli, peka, umyanan dan dalam keadaan buta. Mereka tunduk, gitulah. Tidak tunduk dalam keadaan tuli dan buta, maknanya mereka akan tunduk dalam keadaan celik. Jadi mereka menerima ayat Allah bukan minta maaf tadi membabi buta, bukan. Tapi mereka menerima ayat Allah, mereka meyakini firman Allah dalam keadaan celik, faham, mengerti, bukan sekadar meyakini dan menerimanya. Walaupun bagi kita wajib menerima, meyakini kepada ayat Allah itu wajib. Allah suruh kita salat, kita pun salat, alhamdulillah. Tapi Allah mahukan lebih daripada itu. Seakan-akan ayat ini memberitahu kita begini, wahai hambaku, kalau kamu ingin menjadi termasuk hambaku yang ibadur rahman, kamu jangan hanya solat kerana aku suruh kamu solat, tapi hendaklah kamu solat selepas aku suruh kamu solat dalam keadaan faham kenapa kamu mesti solat. Itulah maksudnya. Sebab mungkin kalau kita ditanya, anda seorang muslim? Ya. Anda solat? Ya. Kenapa anda solat? Ya, Allah wajibkan solatlah. Oh, pasal Allah wajibkan solat, jadi iyalah solatlah. Ya, tapi maksudnya kenapa awak solat? Ya, tak tahulah, tapi solatlah. Sebab kalau tak solat dosa. Tengok. Makna kita belum dapat memahami hikmah kenapa Allah suruh kita solat. Sehingga solat kita seringkali terpaksa karena kita tidak memahaminya. Sehingga solat seringkali menjadi semacam bebanan, bukan keperluan. Ini contoh untuk kita semua ya, termasuk saya. Jadi tak payah tersinggung pasal termasuk saya. Solat itu sama ada betul-betul kita ini menerima solat, perintah solat ini dalam keadaan celik, tidak peka, faham, atau kita menerima perintah solat dan kita solat kerana jika kita tak solat kita berdosa, bila berdosa masuk, jangan-jangan itu alasannya. Kenapa anda solat? Iyalah wajib. Sebab kalau tak solat dosa, tak dosa masuk neraka. Nah, ini mana kita belum lakhiru alai summan, kita masih sumun, kita masih umyan. Sebagai contoh begini, tengok jam tangan sudah pukul 3.30, 3.40, belum solat zuhur. Gelisah ataupun tenang, relax atau biasa aja. Walaupun belum solat zuhur, walha sudah 3.40. Gelisah ambil air sembahyang, bila dah habis solat zuhur, dah habis. Rasa lega kan? Sebelum solat rasa macam mana? Nah, pertanyaan saya, kalau hati kita rasa begitu, adakah solat tadi bagi kita merupakan bebanan sebetulnya atau keperluan? Itu masih bebanan. Buktinya sebab dia tak solat rasa lepas solat tu, ya Allah, dah solat tahu. Jangan tak solat tahu, sudah tahu. Jangan disiksa, dah solat, dia solat. Itu contoh sebenarnya kita belum menganggap solat itu sebagai keperluan, tapi kita masih anggap sebagai bebanan. Sebab itu bila lepas solat lega selega-leganya. Inilah kita, ini makna kita belum lam yakhiru alaihi summa wa umyana.
Allah suruh, Allah kata, kalau kamu ingin jadi hambaku yang aku sentiasa kasihani, terimalah ayatku ini, perintahku ini, dalam keadaan faham, celik, bukan tu. Dan peristiwa ini kita jadikan tanda aras. Betul ke perintah Allah seperti puasa, solat ni kita telah menerimanya dengan sebagai keperluan hidup, bukan sebagai bebanan? Jangan-jangan masih menjadi bebanan. Jamaah sekalian, orang yang lapar, walaupun ia tak disuruh makan, akhirnya cari makan tidak? Walaupun belum tiba jadual makan, agaknya dia nak cari makan tidak? Orang lapar lari ya, cari ya. Kalau itu makan bagi orang yang sangat lapar, itu bebanan ataupun keperluan. Nah itulah. Tapi ada bila makan ni jadi bebanan, jamaah sekalian, bukan keperluan, ya kita diatur oleh orang. Ini sudah time makan, cik, ni makan ni sudah pukul 8 pagi kena breakfast, kena ni pukul 12 kena ni makan ni. Kita pun aduh, saya punya nak makan ni tapi paksa. Makan ikut jadual tu memang berat, jemaah sekalian. Bebanan. Saya itu makan yang paling sedap, paling lezat itu lapar. Tuh, jadi saya ulangi, ini maksudnya. Melihat, mendengar apa saja ayat Allah, ia menerimanya dengan faham, mengerti, bukan terpaksa. Semua perintah daripada Allah Subhanahu wa taala yang wajib kita lakukan itu demi kebaikan kita. Pasti ada manfaat di sebaliknya untuk kita. Demikian juga sebaliknya, semua larangan Allah yang Allah berikan kepada kita, larang kepada kita, pasti ada madarat, pasti ada keburukan di sebaliknya bila kita melakukannya. Jadi Allah dengan perintahnya mau kita ini dapat manfaat sebanyak-banyak. Allah dengan larangannya mau kita ini terselamat, terelak daripada madarat. Kalau kita nampak itu, kalau kita nampak manfaat di sebalik perintah, kalau kita nampak madarat di sebalik larangan, insya-Allah belum disuruh pun akan buat. Bahkan bila tidak buat merasa rugi karena tahu manfaat di sebaliknya. Demikian juga bila kita tahu madarat di sebalik larangan, istilahnya belum pun dilarang, kita akan tinggalkan. Jadi Allah sentiasa menghendaki apa yang terbaik bagi hambanya, sama ada melalui perintahnya maupun larangannya.